Hi Alls, tengok lagu Hi Alls banyak tak? Okay, nak tak lagu macam ni? Okay, sebenarnya lagu-lagu ni kita tak beli pun dekat Apple, tapi kita buat sendiri. Okay, hari ni Hi Alls nak ajar you bagaimana nak buat lagu-lagu ni secara free of charge. Tak payah nak beli daripada Apple lagi. Okay, jom belajar. Okay, first of all, you all punya handphone perlulah ada apps, documents dan juga GarageBand. Kalau tak ada benda ni, you all tak boleh download ya. And then you all pergi ke YouTube dan types your music yang you nak buat ringtone tu. Macam I nak buat ringtone lah, buto. Oops, sorry, memang tajuk lagu tu memang macam tu. Tengok lagu ni. Okay, then tekan share dan copy link. Then tunggu, you all perlu ambil apps, documents. Then you all perlu type YouTube. Oops, alamak, keluar punya gaji pula. Tutup. Okay, types dekat Safari tu. Types YouTube to MP3. And then lepas dah keluar tu, you all have to paste. Alamak, Facebook ni selalu naik notification. Okay, you have to put link apa tadi, yang lagu tadi. Lagu apa-apa you all nak. You all just paste. And then it's Facebook ni geram tu. Then you all download. After you all download, you all have to find where is the download file. Mana download file tu? Okay, you all kena cari. Macam I dah lama tak buat, I first time balik buat, nak ingat-ingat lupa. Okay, ini dia download kita dekat sini. Okay, ni lagu-lagu yang I buat sebelum ni. Tak adalah banyak mana pun. Bolehlah cukup-cukup makan. Okay, dah jumpa kita dengar lagu tadi. Elok ke tak elok? Okay, dah elok dah. So, you all have to move yang download file tadi. You all kena tekan lama-lama tau. Kena cut dia. Tekan lama-lama dulu. Eh, susah betul lah nak gerak. Ish. Mana-mana. Okay, dah pergi dah ke file iCloud. Eh, belum lagi, jap. Tarik balik, dia pergi ke file iCloud. Sebelum tu, you all boleh namakan lagu ni apa, supaya you all boleh identify the songs. Mana tahu songs you all banyak kan, berjuta-juta lagu. So you all sudah edit dulu lagu tu nama apa. Okay, pilih apps GarageBand, then pilih audio recorder voice, and then you have to pilih plus button. Plus button is for how much time you are required for a ringtone. For ringtone, you just require like 25 seconds or 20 seconds is enough for you guys. Takkan dengar lama-lama kan? Orang call like usual 20 seconds is enough. And then you have to tekan yang bulat button tu. And then you pilih files, where is your download file is located. Like you just download from YouTube and then you put dalam iCloud files kan. Okay, dah jumpa dah iCloud file tu, kau terje. Then you masukkan, you have to import iCloud file culture tu tadi tu ke dalam voice editor tadi yang color hitam belakang tu semua tu. Okay, you have to drag slowly because it's very fussy and very hard to drag. Okay, yeah, you have to drag, you have to try, because I pun try banyak kali juga nak drag sebab dia susah. So I tunjuk video betul-betul yang susah untuk you guys tahu macam mana susah. Okay, dah drag, yay, dah success import, yay. Okay, now kita pilih chorus yang nak dengar. I have to choose the best chorus ever for my ringtones because that's the best one, okay? Okay, dah jumpa dah. So you have to save and then after you have to save for your own finder, easy to find. Like my song, I have to edit by the way like brutu whatever is it, like Siam song. Yeah, find the your correct name, the required name. Nampaknya type Siam Abur. What's that? Siam Bur 2, okay?
Don't misunderstanding, guys. It's just this title songs, nothing else. Okay, no racist or whatever. Okay, Dah save tu, you have to tekan lama-lama. You have to press longer because... Okay, you dengar dulu. Lagu tu betul tak chorus? Kalau betul chorus, then after you satisfied enough, you bolehlah buat ringtone kan? So, you dengar dulu. Then... you have to save again. And then you tekan lama-lama sampai dia gerak-gerak. Tekan lama-lama, gerak-gerak dia akan naik share. After you dengar share, you have to paste ringtone. Yeah, your ringtone length. Biar kat dia, tekan je continue. Okay. Betul kena export. iPhone akan tanya, you export je. Lantak dia lah nak tanya apa pun kan. Export as ringtone. Then you tunggulah dia export tu. Okay. Successful. Use as standard ringtone. Ataupun kalau nak assign to ringtone ke whatever you have to choose. Okay. Yeah, dah success. Tengok macam-macam ada ringtone I. Mana ringtone I ni? Okay. You guys boleh tengok macam-macam ringtone. So, yang mana I buat? I tak beli dah boleh beli iPhone baru. Okay, good luck guys. I best you all, wish you all the best. Bye. Assalamualaikum.